Jangan melawan kau ya. Iya, Pak. Jangan melawan kau. Iya. Ya. Jangan melawan kau. Ya. Diam ya. Diam, diam. Jangan melawan kau. Duduk. Duduk, duduk, duduk. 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 Diam. Diam. Duduk. Diam. Udah, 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 borgol. Ikat cepat tali, tali, tali. Tali, tali. Borgol, borgol. Borgol. Mana? Karena sudah diomong tadi. Nih, mantap. Nih, mantap.